berat. Yeah, dia tak kisah. Game sedap. Janji game sedap. Game kuat. Tembak Val. Woi. Ah. Nampak dah bergaya ah. Oh. Solid lah awak. Tapi solid lah sebenarnya. Au. Dey. Smith dah cantik keluar sikit lah. Mantap.
Bang, apa ni lawan Nizam lah? Bang, lawan Nizam lah. Boleh aku dengan Aziz lah. Eh, hey, otai ni, 58 ni. Aku dengan Aziz lah. Ah, boleh Aziz, boleh. Nanti cover aku. Kau ni sedap jam eh. Ramai tu. Eh? Kau ni sedap. Ha? Ni lah, beri lah. Betul? Jumping kat ibu. Woi, kan dia cari kau. Kan dia cari kau lagi. Air tu kan miro tu. Kalau miro kena air manis. Ada air manis? Tidak, dia kata kalau air tak manis, smell tak kuat dia tu. Oh. Nah, air manis saya air gula. Gula. Aku ajak Adi kapal. Dia kata dia nak main tapi dia segan. Dia nak ajak member dia. Ajak member dia turun sekali. Tapi aku cakap dia kalau nak ajak member, bila dia? Dia tak, masalah dia segan. Mungkin tak kenal kita. Aku cakap, datang je lah. Dia kata dia nak main. Dia tengok YouTube game kita sedap. Aku rasa tu dia lagi sedap pun. Ha? Tahu lah. Dia cakap dia. Datang je lah. Tak tahu lah kalau dia dah main dengan tim lain kan. Itulah ramai. Aku cakap dia ramai kot. Kita punya member. Kan kau nak segan pula. Dia lebih segan lah. Dia nanti dia nak bawa member. Tak apa-apa nak tunggu bawa member. Bila kau nak turun kalau nak tunggu member. Perform lah Hafiz. Perform lah.
Oh yo. Oh. Oh, Naufal.